Nama saya Nak Amira binti Abdul Manan daripada syarikat IKAS Group. Program ni sangat membantu saya dan juga rakan-rakan yang lain sebab dia memberi satu ilmu yang memang saya takkan dapat kat luar, hanya dapat dekat sini. Lepas pada program ni, saya rasa saya akan praktikkan apa yang Cik Rizal sampaikan dan mungkin akan berubah hidup saya lah, lebih baik. Terima kasih kepada Pakar Isyad kerana menjemput Cik Rizal untuk program ni, dan daripada sama, terima kasih kerana memberi layanan yang baik kepada kami.